Bagi kayaknya tes dong. Dites dong. Mantap. Banyak tangga terompar. Nah, gen jangan etek aja. Fokus sih gua. Dia pasti ngitu ngate. Ah, pasti. Agen yang. Copek. Yo, kawan. Kali lagi. Luar pena. Dan lelang dia. Kali lagi. Jauh. Hai, lo ha. Jar. Masuk. Passing itu. Panjang. Menes. Agenes. Pukul Nes.